Dan kononnya Zoom laka gagal mematuhi SOP ditetapkan Majlis Keselamatan Negara sehingga berlaku kesesakan pengunjung adalah tidak tepat. Tiada cadangan untuk Kelantan melaksanakan kembali Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB walaupun kes COVID-19 dilaporkan meningkat di negeri itu. Kerajaan sambut baik cadangan supaya Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM dirombak bagi menyelesaikan isu kartel daging haram. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.